Pali, hadirin hadirat tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Kita petang ni sungguh syukur kerana dapat bersama dengan Datuk Mahfuz. Yang dia ni dalam parlimen cukup digerun oleh orang UMNO. Ahli-ahli UMNO cukup takutkan dia. Kerana hujah ni hujah faktor. Ramai kegiatan kerajaan ni bila dia tahu ada penyelewengan dalam kementerian mereka. Mereka pergi foto stek surat ni bagi kat Mahfuz. Mereka suruh Mahfuz dedahkan. Jadi dia UMNO takut. Pimpinan-pimpinan UMNO menteri-menteri takut sebab dia ada maklumat-maklumat ni. Kalau saudara tengok kes Felda ni, kita tengok semalam tu, atau 2-3 hari sudah, bila tanah-tanah Felda yang harga berbilion-bilion ni digadai oleh ketua UMNO bahagian Port Dickson mana tu. Yang ni Datuk Mahfuz dedah lama dah. Dia dengan Mazlan Aliman dulu lagi dedah dah. Mereka beli hotel. Felda ni nak jaga hal ehwal penteroka. Ambil duit Felda ni pergi beli hotel tu kat London tu. Felda pula jadi bisnes dia jaga hotel tu. Ambil duit Felda pergi beli hotel dekat Kuching. Nuh, dekat Sarawak. Apa cerita? Institusi-institusi nak jaga hal ehwal berputera Melayu ni habis diperunah. Rosak oleh pimpin UMNO. Bagi kat ketua bahagian UMNO Keterih. Namanya Datuk Anwar Musa. Bagi MARA. Dia pusingkan MARA. Ambil duit MARA pun dia ambil. Bayar kepada bola sepak pergi beli hotel kat Australia. Beli hotel juga. Tabung haji macam tu bagi kat ketua bahagian Baling. Jaga tabung haji. Pergi punah sana habis tabung haji. Jadi hari ni saudara terbukti bahawa orang Melayu yang mengharapkan kerajaan Barisan Nasional, hari ni Barisan Nasional gagal untuk memelihara kaum Melayu. Jadi marilah sama-sama kita pergi gantang cakap jerin ni. Kita boleh bantu nak ubah suasana ni. Jadi semalam tu bila empat parti sepakat, termasuk DAP, bahawa Dr. Mahathir adalah Perdana Menteri Pakatan Harapan. Kalau menang Pakatan Harapan sama Putrajaya. Timbalan dia Wan Azizah. Habis saja tempoh edah Dato' Sri Ibrahim, maka dia akan dibebaskan. Maka kerajaan Pakatan Harapan akan usaha nak bebaskan dia, walaupun tarikhnya 8 bulan Jun ni. Tapi kalau pilihan raya awal pada tu, minta dia keluar awal lagi, dia ampunkan. Maka dia akan ambil alih tempat Dato' Mahathir. Itu ada perjanjian semalam tu, ditandatangani oleh 4 parti. Kalau kita lihat semalam tu, DAP hanya dapat 35 kursi saja. DAP. Kalau kita pegang-pegang sebelum ni, Najib kata kalau UMNO kalah, kalau BN kalah, Perdana Menteri Lee Kee Siang, kata dia. Lee Kee Siang lari sakit. Saya dengar cerita kawan-kawan ni semalam, saya berada di Shah Alam. Dia kata besar kemungkinan Lee Kee Siang pun tak boleh tanding dah, kata dia. Dah sakit, nak tanding macam mana? Jadi cerita pada orang kampung ni, kalah Barisan Nasional, kalah UMNO, Perdana Menteri Lee Kee Siang. Sedangkan BAP kalau tengok semalam tu, dia hanya bertanding 35 kursi je. Macam mana nak buat kerjaan 35 kursi? Jadi hari ni kalau tengok, gabungkan calon-calon ahli-ahli parlimen DUN daripada Amanah, kebanyakan yang Melayu. Boleh kata semua lah. Daripada Parti Peribumi, semua Melayu. Sebagai besar daripada Keadilan juga orang Melayu, orang Islam. Jadi kalau kita gabungkan semua ni, tak ada mungkin mana-mana kaum Cina yang boleh memerintah Malaysia. Tak mungkin. Impossible. Mustahil. Tapi Najib sebelum ni boleh habakkan orang penteroka kampung-kampung dekat dengan seberang Perak tu. Kalah UMNO mampu habis Melayu, kata. Cina naik atas. Ikut mana kita tak tahu. Jadi semalam tu terbukti Pakatan Harapan mengatakan DAP hanya bertanding 35 kursi. Selebihnya semua parti-parti lain. Jadi dengan harapan bila kita buat begitu, maknanya tidak ada lagi tuhmahan, tidak ada lagi fitnah yang akan dibuat oleh UMNO pada orang Melayu. Kalau kalah UMNO, maka menderita oleh orang Melayu kerana Perdana Menteri Cina. Saya nak tanya Perdana Menteri atau Ketua Menteri Pulau Pinang ini, Cina ke Jawa? Ya? Ketua Menteri Pulau Pinang daripada awal sampai lah ni Cina. Ada sisa orang Melayu buah dia lah ni? Tak ada. Jadi untuk itu marilah sama-sama kita asalkan pilihan ke-14 ke mana kata Megat tadi. Kita diberi peluang untuk Allah selamatkan negara ini. Dr. Mahathir semalam dia kata kita ni malu kerana mana-mana orang kata kamu ni macam mana orang Malaysia ni. Perdana Menteri Han dah curi duit Han boleh duduk boleh diam lagi dia tak? Bukan curi 100 kupang luar, bukan curi 200-300, berbilion. Aku heran dengan orang Malaysia ni. Perdana Menteri duk sapu wang kita boleh duk tengok yang Perak kata nohin je kita ni. Jadi bila apa nak naik, kata dia, bila apa nak bangkit, tukar Perdana Menteri apa. Sebab yang susah apa, akibat dia curi wang kita, akibat daripada nilai wang ringgit turun, akibat
daripada hutang kepada negeri China berbilion-bilion. Siapa menanggung penderitaan tu hari ni? Rakyat. Bila rakyat menanggung penderitaan, yang paling kuat kenanya orang Melayu. Hari ni 500 ribu budak-budak keluar universiti tak ada kerja. Siapa dia? Mahasiswa universiti tak ada kerja. Kebanyakannya semua budak-budak Melayu. Yang kena buang kerja di Perak ni 50 ribu buang kerja kilang-kilang. Semuanya kebanyakan orang Melayu. Sehingga Perak menjadikan menjadikan negeri yang kedua termiskin di Semenanjung. Bawah Perusahaan Nasional, di bawah Zamri tu, Lat Bangkor tu, Perak negeri yang kedua termiskin di Semenanjung. Ada 200 ribu keluarga Melayu pendapatan isi rumah tak sampai 2,500 sebulan. Ni di Perak lah ni. Dia tak ada cara nak tambahkan hasil bumi Perak ni nak tolong rakyat, tak ada. Dia cuma bergantung dengan cukai tanah. Cukai, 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 cukai. Bila tak ada hasil tambahan, nak tolong macam mana? Nak tolong rakyat macam mana? Pasal cukai lagi, cukai lagi. Dapat hidup dengan cukai. Sedangkan kami Pakatan Harapan, bila kita gabungkan pimpinan-pimpinan amanah di EP, PKR dengan Bersatu ni, kita boleh lonjakkan pendapatan kerajaan negeri ni sehingga akan boleh bantu rakyat. Sebab di Pulau Pinang, Selangor, kerajaan dia boleh bantu rakyat. Ada bagi pas percuma, wifi percuma, ayak percuma, ada beasiswa. Kenapa? Ada kad kesihatan. Kerana kerajaan dia boleh boleh jana pendapatan hasil tambahan dan dia boleh beri kepada rakyat dia. Hari ini Pangkor Menteri Besar Perak ni nak bagi apa? Agar rakyat dia pun tak ada jana tambahan baru hasil. Hasil dia hanya gantung pada cukai tanah, cukai-cukai-cukai rakyat. Kami Pakatan Harapan ada 7 cara nak tambah wang rakyat di negeri Perak ni supaya boleh tolong rakyat. Saya sebutlah Dewan dengan negeri Perak. Saya kata saya nak cadangkan 7 benda yang kami boleh buat. Kami boleh tambah hasil kerajaan negeri ini. Kita cuma sebut pada itu satu saja. Saya sebut satu je dalam Dewan dengan negeri daripada terangkat. Oh, maknanya you boleh buat? Boleh lah katakan. Kita memang boleh buat. Bila tambahan kepada dana hasil kerajaan negeri Perak bertambah, barulah kita boleh sumbang pada rakyat, boleh beli bas banyak-banyak bagi percuma. Nak pergi daripada Taipin, daripada Cakap Jerit, nak pergi Kipoh, percuma bas. Daripada Kipoh, nak pergi Gerik, pergi Lenggong, percuma bas. Hak ni orang Selangor dah nikmati benda tu. Tapi kita teringin sangat. Kad kesihatan, kerajaan Selangor boleh bagi pada rakyat yang gaji kurang 2,800. Mana-mana yang sakit, pi mana-mana klinik. 1,000 buah klinik Selangor yang berdaftar kerajaan negeri, dia boleh pi mana-mana klinik, x-ray, cucuk, minta ubat, dia ambil daripada peruntukan kad 500 dalam tu. Hari ni kita orang Perak nganggar, tak dapat apa. Jadi saya harap sangat pilihan raya akan datang ini, kita diberi peluang, maka ubah dan berani. Orang Melayu kena berani hari ni, aku hendakkan satu buah kerajaan yang adil, yang saksama. Dan aku tak termakan lagi dengan fitnah mengatakan China akan ambil kuasa negara. Tak betul. Kaedah tak betul. Dari segi matematik, hisap tak betul lah. Jadi sebabnya hari ini Pakatan Harapan kata, Perdana Menteri kita turut termahabik. Timbalan Perdana Menteri Wan Azizah. Maknanya wanita-wanita Melayu hari ini angkat matabat dia sebagai Timbalan Perdana Menteri. Mana ada dekat Malaysia ni pernah Timbalan Perdana Menteri orang perempuan? Tiba-tiba Pakatan Harapan kata, Timbalan Perdana Menteri Malaysia Wan Dr. Datuk Seri Wan Azizah. Mana hebat Pakatan Harapan ni. DAP boleh terima, PKR boleh terima, amanah lagi boleh terima. Tak ada masalah. Dan akhir sekali saya tinggalkan parti lama saya. Kalau pun tahu, saya dulu tanding di Cakap Jerit parti lama. Tapi bila parti lama ni dia berlawanan dengan didikan terbiah yang mereka beri pada saya, maka saya tinggalkan mereka. Saya ni kenal Islam, saya kenal politik ni melalui parti-parti lama. Saya parti PAS. Ketika tu ustaz-ustaz yang ada ni lah ni, dia didik saya. Dia kata musuh ketat kita UMNO Bangsa Nasional. Kenapa musuh ketat kita UMNO Bangsa Nasional? Sebab dia ini tidak berpegang kepada hukum-hukum syarak. Pemimpin-pemimpin dia melaksanakan kerja-kerja jahat. Itu dididik daripada saya, kepada saya oleh pemimpin-pemimpin PAHLA ni. Tiba-tiba sampai ke tahap 2013, 2014, 2015 ni, tengok-tengok mereka segelambu dan seserimut dengan UMNO. Saya kata apa ni? Kami tegak. Dalam mesyuarat AJK PAS Pusat, saya sebagai ahli, dua penggai, tanya saudara Wafu, kita tegak. Tegak aja Adi. Tak boleh buat macam ni. Ini pandangan saya. Oh, tak bagi. Sampailah hari ni, saudara tengok, dia gabung nak kerjasama dengan UMNO ni, sampai saudara ramai ahli-ahli PAS ni marah. Kenapa jadi macam ni? Di saudara Wafu, akhir-akhirnya dia tinggalkan juga parti lama. Walaupun dia paling lama pandangan saya duduk dalam PAS. Saya masa tu jah 6, dia dah jadi pemuda PAS dah. Masa kita jah 6, dia muda PAS dah. Kita keluar dulu.
Dia baru keluar 2-3 minggu lepas. Jadi marilah sama-sama kita mohon kepada Allah SWT supaya negara kita ni selamat, boleh diduki oleh semua rakyat Malaysia. Tak ada kesengsaraan, tak ada rasa suka cita. Hari ini 10 rakyat, tak kisah Melayu, Cina, India, Kadazan, semua mengeluh. Kalau jumpa Melayu, lagi kuat mengeluh. Kenapa? Kerana yang paling kurang gaji di Malaysia ni orang Melayu. Kalau harga roti RM2.07, apa ni? Kalau roti sebuku RM2.07, hang UMNO ke, hang PAN ke, Cina ke, Kristian ke, semua kena bayar RM2.07 sebab. Betul tak betul? Gaji orang Cina tinggi, gaji orang Melayu rendah. Jadi siapa susah? Kita susah. Jadi saya harapkan mudah-mudahan dengan adanya pertemuan kita dialog pada malam ini, saudara boleh ambil kesempatan tanya soalan. Mana-mana jawapan yang kita boleh beri, kita akan berikan. Yang tak boleh itu kita abak, tak boleh lah. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq, aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Terima kasih Datuk Sri. Saya ada masalah teknikal sikit sound. Terima kasih Datuk Sri. Jadi insyaallah kita berdoalah agar Datuk Sri akan jadi MB sekali lagi, insyaallah. Pasal apa? Boleh cakap ke? Ya. Ikhlas lah. Apa, sembang santai kok. Sembang santai apa? Tapi tak kau tunggu ni tersedia dengan soalan. Pikat-pikat soalan pun nak tanya. Pasalnya Datuk Mahfuz ni susah dapat ni. Bila pula nak main tak tahu kan? Tak payah. Okey, insyaAllah. Itulah tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama sekalian. Saya pun kadang-kadang pelik juga. Kita ni, kita nak menegur kerajaan ni berapa tahun dah. Kita buat demo, kita buat laporan polis. Tapi tuan-tuan macam tak nak kesan pada mereka. Baru-baru ni 2000 apa? Bila pada Tan Sri Syari Ahmad ambil feda, dia buka-buka fail dalam kata tentang duk lawan mereka. Duk kata mereka korak, mereka buat sekarang macam curi duit rakyat. Dalam pada masa tu hilang lagi tanah feda. Depa duk demo nak selamatkan tanah Baitul Maqdis. Depan mata depa depa hilang tanah feda. Berapa tuan-tuan puan? 270 juta. Depa nak sembang nak ambil tanah tu balik, tapi depa tak sembang siapa punya kerja tu. Agak-agak siapa punya kerja? Feda siapa punya? Siapa jaga? Jadi tuan-tuan puan-puan, poin saya mudah saja untuk membetulkan keadaan ni, kita kena tukarlah. Kita kena berani melakukan perubahan. Tak ada rugi. Saya kata tadi, kita nak gantikan Perdana Melayu yang sekarang ni, yang nama Najib, dengan nanti baru, yang insyaAllah amanah, ada integriti, ada pengalaman, ada apa dia, pendidikan tinggi. InsyaAllah kita akan kembalikan balik kegemilangan Malaysia dulu, insyaAllah. Jadi saya rasa tak apa panjangkan, saya dengan segala hormatnya mempersilakanlah tetamu kita yang jauh datang, Yang Berhormat Datuk Mahfuz Omar, Ahli Parlimen Pokok Senar, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang mulia sudah pengacara majlis, Yang Berhormat Datuk Sri Niza, selaku adun Adiduk Cangkat Jerin, rakan-rakan pimpinan Parti Amanah, PBBM, PKR dan tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pertama sekali bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah keizinannya pada kita semua pada petang ini dapat bersama dalam satu program sembang-sembang santai, sembang-sembang keluarga, adik-beradik. Ya, kita ni adik-beradik dalam keadaan keluarga satu Malaysia. Kita keluarga satu negara kita Malaysia ni, kita adalah berkeluarga. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Amanah dan juga pihak Tuan Kedai yang membenarkan untuk saya bersama dengan tuan-tuan pada petang ini dan menyampaikan sedikit peringatan-peringatan yang perlu untuk kita ambil iktibar untuk melakarkan satu perjalanan hidup masa depan negara kita ini untuk kepentingan anak-anak cucu kita.
macam disebut tadi bahawa saya baru seminggu berhenti daripada menjadi ahli PAS. Ada kawan saya mai tegur tadi, siapa ada tegur saya, dia kata dia pakai baju hijau lagi. Baju hijau mana boleh buang, baju warna, warna ni pun pakai bila warna apa pun dia lah. Kalau duk kira warna hijau nak kena buang ni, pokok depan rumah kena tebang habis ya. Warna hijau jangan jadi macam UMNO, dia takut kat warna ni buang haru biru. UMNO dia takut kat warna tu sampai Petronas lambang Petronas boleh dia ubah macam mana, dia tak mau bagi nampak serupa dengan peti menggang. Jadi kita jangan takut kat warna, tapi kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menuntut kepada kita ini untuk berkata benar dan melakukan perkara yang baik untuk keadilan kehidupan masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Jadi tuan-tuan, saya fikir tuan-tuan semua sudah tahu dan otak kita lah ni duk fikir tang mana pun saya jumpa atas kapal terbang kan, malah kadang-kadang pramugara sekali itu pramugara kapal terbang Air Asia saya balik Losang. Saya tak order minum apa-apa, tapi dia main, saya belanja Datuk hari ni. Dia round patah balik, dia ambil gelas tu, dia kata, pilih raya bila tu. Tak sabar lah ni, tak sabar lah ni. Mana-mana pun kita, orang pi duk tanya, pilih raya bila, pilih raya bila. Mereka pun dah naik, apa nama, berasa tak tahan dah dengan apa yang sedang berlaku ni. Dan hari ni semua orang, otak pemikiran orang ni duk tumpu kepada fikiran, ni nak pilih raya, nak tukar kerajaan. Tuan-tuan boleh lihat, dari segi mood rakyat ni memang secara umumnya mood rakyat nak tukang. Mood rakyat ni nak tukang. Depa tak boleh lah nak fikir nak bagi tempoh 5 tahun lagi ke, tak ada lah. Ada siapa-siapa ada tangi nak bagi 5 tahun lagi kat KBN main tak? Ada, angkat tangan. Kuala tuan-tuan ni boleh duduk tahan lagi, tak apa bagi 5 tahun lagi tak apa, GST aku bayar eh. Boleh? Tak ada siapa. Maknanya kalau kadang-kadang tu bila saya balik, saya jumpa orang setengah lah, dia duduk berujah lagi begitu ni. Saya kata nak tunggu 5 tahun lagi ke? Oh tak boleh, jangan lah, 5 tahun tak mau. Ha, tak mau, undi pakai tak harapan, saya kata. Waktu tu saya tak keluar PAS ni, tak berhenti daripada menjadi ahli PAS lagi pun. Tapi saya mengajak masyarakat dan rakyat ni, ahli-ahli PAS, untuk melihat kepada kepentingan sekarang ni ialah untuk kita buat perubahan. Sebab itu hari ni kalau tuan-tuan lah ni kan, dulu ni jenuh nak pergi jumpa orang lah. Lah ni pakai kod telefon dia. Kod telefon. Mula dengan SMS. Lah ni dengan Facebook ada dalam tu. Apa nama, WhatsApp ada, Telegram ada, semua macam-macam ada dalam telefon ni. Dengan dapuk dengan peti air tak ada. Dapuk dengan peti air tak ada. Nak naik teksi pun boleh tekan pakai Grab lah. Pakai Uber tekan kan, dia sampai depan rumah. Maknanya semua ada. Jadi kita boleh tahu sekarang ni tentang mood rakyat. Saya contoh saya ada grup WhatsApp keluarga. Saya ada WhatsApp sekolah rendah, sekolah menengah, semua. Mereka tahu kata saya orang politik, tapi saya tak pernah bersembang politik dalam WhatsApp. Sebab saya tahu bahawa berbagai-bagai dalam keluarga pun, bukan semuanya apa nama, bersama dengan Pakatan Harapan, bersama dengan parti saya dulu dan sebagainya. Saya menghormati mereka sebab sebahagian besar keluarga saya itu adalah UMNO. Saya tak pernah kata nak kenyataan saya nak masuk dalam WhatsApp keluarga, tak. But saya menjaga dalam WhatsApp sekolah rendah, sekolah menengah, ada cikgu-cikgu. Saya menghormati cikgu-cikgu. But cikgu-cikgu tu ada cikgu hak UMNO, bini arwah Megat Junin, cikgu saya. Jadi saya menghormati mereka. Tapi dalam WhatsApp sekalian, dalam WhatsApp sekolah, WhatsApp keluarga ni, kita senyum lah. Kita senyum. Cuma bila mereka posting benda-benda hak yang teruk-teruk sama-sama mereka tu, saya tekan, bubuh lambang senyum lah. Saya tak kata apa, tak komen apa. Maknanya mereka sendiri yang meluahkan rasa tak gembira, tak puas hati terhadap apa yang berlaku hari ini. Sampai kepada peringkat perkataan-perkataan yang kita tak tergamak, saya sendiri pun tak tergamak nak mengungkapkan perkataan, ada di kalangan mereka mengungkapkan perkataan-perkataan tersebut. Jadi bagi saya bahawa ini gambaran secara umumnya masyarakat memang nak berubah. Cuma yang mungkin kadang-kadang masyarakat yang di dalam kawasan pendalaman yang belum cukup dengan maklumat, yang kadang-kadang tidak bermain sangat dengan telefon, dengan WhatsApp dan sebagainya, mungkin maklumat itu tak sampai kepada mereka. Tetapi saya percaya bahawa anak-anak mereka ni
ada maklumat, anak-anak inilah yang akan memimpin peranan, dan kita juga yang mesti memainkan peranan untuk melebarluaskan maklumat ini kepada masyarakat dan rakyat, supaya sama-sama untuk kita buat perubahan. Sebab itu saya di mana-mana saya sebut, hubungan kita mesti rapat dengan masyarakat. Baik dengan orang UMNO, saya daripada dulu dengan UMNO saya baik. UMNO Pokok Senar ada dua kem. Saya baik dua-dua kem. Saya baik dua-dua kem. Kenduri kem ni panggil saya pi, kenduri kem ni pun saya pi. Tak ada masalah. Dia berkelahi sama-sama dia apa? Kelahi sampai pangkat saman menyaman ke mahkamah. Seorang tu panggil saya jadi saksi. Saya jadi saksi kepada seorang tu. Tak ada masalah. Pasal berkelahi tu kadang-kadang ada kaitan dengan saya. Jadi saya tolong jadi saksi kepada seorang. Akhirnya kawan tu menang. Tak ada apa masalah. Dari segi pimpin, tambahlah dengan orang bawah lagi, kita kena rapat. Sebab itu jangan tinggal mereka. Walaupun kita tinggal parti mereka, tapi kita jangan tinggal ahli UMNO. Hak UMNO dulu masuk PBBM dan sebagainya. Jangan tinggal ahli. Tinggal parti tak apa. Jangan tinggal ahli. Yang PAH dulu masuk Amanah, jangan tinggal ahli. Tinggal parti tak apa. Ahli jangan tinggal. Sebab bagi saya bahawa apapun dalam pilihan raya nanti, kita memerlukan semua orang untuk mengundi Pakatan Harapan. Semua orang mesti mengundi Pakatan Harapan. Maknanya kita nakkan pengundi daripada PAH mengundi Pakatan Harapan. Kita nakkan pengundi daripada UMNO mengundi Pakatan Harapan untuk kita mendapat kemenangan yang lebih selesa pada pilihan raya umum yang akan datang. Jadi sebab itu bagi saya, kena dekati mereka. Kena berikan mesej kepada mereka. Jangan jemu untuk menyampaikan maklumat kepada orang seperti ini. Jangan takut, dan tapi jangan sampai kepada pangkat kita berbalah. Jangan sampai kepada pangkat kita berbalah. Saya percaya, saya penuh yakin bahawa mereka juga sedang berfikir seperti mana kita. Sebab itu kita boleh kata apa pun kepada parti mereka, tetapi jangan sampai menyebabkan tersentuh hati ahli-ahli ini, menyebabkan dia sukar untuk nak dekati kita dan juga sukar untuk nak menyokong kita. Jadi sebab itu, fahamkan mereka tentang kepentingan sekarang ini untuk melakukan perubahan pada pilihan raya umum yang akan datang. Jadi sebab itu bagi saya bahawa baik parti-parti dalam Pakatan Harapan ini mesti menggerakkan usaha-usaha yang betul-betul. Dan ini salah satu di peringkat kedai-kedai kopi seperti ini, saya percaya bahawa ini merupakan ruang yang terbaik untuk kita sembang-sembang dan juga memberikan pendapat dan pandangan apa tentang masa depan kita. Hari ini orang duk komen apa hari ini? Hari ini kalau ikut sedap mulut orang pemimpin UMNO ni, pemimpin tua kutuk. Kak Dr. Mahathir kan? Apa tak kata? Ini tua dah berapa lama dah, dulu nak apa ambil balik, nak recycle dan sebagainya. Saya media tanya saya kata mudah je saya kata. Saya kata, tua apa salahnya? Sultan Pahang, hak tua duduk atas katil, aku duduk jadi sultan ni. Ni hari ni orang duduk viral ni. Gambar Sultan Pahang sambut hari jadi dia, belah kek sambil tidur. Belah kek sambil tidur, duduk atas katil. Lepas tu nurse pergi angkat ni, nak ambil gambar ramai-ramai. Kata tuanku, setahun sekali, somok itu. Dalam setahun sekali ambil gambar. Dia duduk atas katil, jadi sultan. Apa dia dah masalah? Ini orang umur 92 tahun yang pemikiran dia cerai. Tak saya, media tanya saya semalam. Saya kata apa masalah? Nak banding Tuan Dr. Mahathir dengan Datuk Najib, baik Tuan Dr. Mahathir daripada Datuk Najib. Nak banding dua tu, lebih baiklah Tuan Dr. Mahathir daripada Datuk Najib. Kita berhadapan dengan masalah yang besar sekarang ni, apanya? Pemerintah yang ada sekarang. Saya pernah berucap di hadapan Datuk Mukri anak Tuan Dr. Mahathir. Sebab Presiden PAH kata sebelum ini, dia kata mereka tak boleh bersama dengan Pakatan Harapan kerana ada apa? Dalam Pakatan Harapan tu ada penyengak, penyengak yang terdahulu. Yalah. Maksudnya Tun Dr. Mahathir lah kan? Saya jawab, saya kata, kalau betul lah kata Tun Dr. Mahathir tu penyengak tu dulu waktu dia berkuasa. Waktu dia berkuasa dulu ni. Sekarang ni yang kita nak buang ni, nak buang penyengak yang sedang berkuasa. Apa masalah kalau kita bersama dengan penyengak nak tangkap penyengak? Nak bersama dengan penyengak, nak tangkap penyengak. Ni penyengak dulu ni, dia bekas penyengak lah. Sekarang nak bersama dengan Tuan Dr. Mahathir pun masalah. Kadang-kadang pemimpin-pemimpin UMNO membangkitkan perkara-perkara lama. Hari ni dalam Surat Abang ni macam-macam. Perkara lama dulu,
sekian duit hilang zaman tunduk Tuan Mahathir. Masa tumbuk Tuan Mahathir, ke mana hampa pergi? Hampa jadi penjilat. Yang duk lawan dia siapa dia? Saya. Dia tangkap sampai posok saya di Kemunti ni. Dia, saya cakap depan dia, Tuan dia tangkap saya waktu saya lawan Tuan. Hari ini saya boleh terima Tuan kerana apa? Kerana bagi saya bahawa impian saya nak lihat perubahan, peralihan kuasa politik daripada UMNO Barisan Nasional kepada Happy Line ini sedang hampir menjadi kenyataan. Tuan sendiri yang menyatakan semalam, dia kata dia daripada parti dulu 22 tahun jadi Perdana Menteri, hari ini dia sedang nak berusaha untuk nak meruntuhkan kerajaan dikuasai oleh parti yang dia duduk-duduk ni, itu UMNO. Eh, kalau kita duk kerja lama lah nak penjatuh UMNO ni, tiba-tiba Tun Mahathir ni yang 22 tahun jadi Perdana Menteri, berapa puluh tahun daripada tahun 46 jadi ahli UMNO ni, tiba-tiba ajak nak penjatuh UMNO, hai tak boleh Tun. Eh, orang kata saya gila lah pula. Jadi bagi saya lah bahawa masalahnya sekarang ni ialah kerajaan pemimpin yang ada pada hari ini tak boleh nak diharap. Mereka membangkitkan isu lama, kesalahan lama di zaman Tun dulu. Sepatutnya zaman Tun itulah kamu bangka, kamu bangkang, kamu bantah. Hari ini dah maknanya dah berlalu, berapa lama dah dia melepaskan jawatan, dia dah resign, baru nak bangkit. Kerana apa? Kerana dia nak balik jadi Perdana Menteri, dia nak menjatuhkan UMNO dan Barisan Nasional. Barulah semua bongkak, kata Tun tak bagus, Tun tak bagus, Tun tak bagus. Dulu waktu Tun jadi Perdana Menteri, semua Tun bagus. Apa yang saya kata, apa yang pembangkang kata satu ketika dulu, semuanya tak betul. Ini niat jahat kepada Tun. Sedangkan begitu begini Tun, begitu begini dan sebagainya. Jadi bagi saya bahawa orang yang macam ni lah, pemimpin-pemimpin negara sekarang ni, tak boleh nak diharap. Ha? Orang bagi dia, orang tu bersalah kalau lawan dia. Ha? Orang tu takkan bersalah, walaupun orang tu bersalah, dia tidak akan dilihat bersalah kalau orang tu boleh mengangkat dia untuk terus menyokong UMNO dan Barisan Nasional. Jadi bagi saya bahawa kita tak boleh lagi membiarkan politik yang seperti ini. Biar yang salah kita salah, yang kata kita kata salah. Saya, orang kata hampa boleh percaya kakak Tun, dia tu pandai hutang, dia tipu orang bodoh, saya kena tipu. Bagi saya, kalau kita takut, kalau saya kata saya takut dengan Tun Dr. Mahathir, saya pengecut. Ha? Kalau saya kata ikut pandangan orang lain, hang tahu Tun ni zalim, gitu begini. Jadi takut. Takut bermakna apa? Saya pengecut. Kalau mereka kata kat saya, nanti hang kena membohong. Kalau saya ikut dengan mereka, bermakna saya bodoh. Pasal apa? Pasal mudah ditipu oleh orang. Tuan-tuan, politik hari ini sudah berubah. Tun sendiri menyedari bahawa apa yang berlaku zaman dia dulu, kerana apa? Kerana semua yes. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Semua yes sir. Walaupun salah, walaupun Tun buat salah, yes sir, yes sir, alright, semua betul. Hari ini dia sudah menyedari bahawa politik hari ini sudah berubah. Dan nampak kata harapan bukan yes sir. Yeah. Tak betul. Awak depan-depan kata tak betul. Depan-depan kata tak betul. Politik hari ini, sebab itu saya percaya bahawa apa yang berlaku zaman Tun dulu ni, orang kata seolah macam dia ni powerful, dia tak akan berlaku lagi. Dia tak akan berlaku lagi. Kerana apa? Kerana politik itu sudah berubah dan dia sendiri tidak boleh sewenang-wenangnya. Kerana hari ini bukan seperti mana pemimpin yang UMNO yang ada hari ini. Dalam Pakatan Harapan, bukan macam mana pemimpin UMNO yang ada pada hari ini. Semua yes man. Ha? Semua yes sir. Tak betul Mahathir. Selepas daripada Mahathir nak lawan mereka. Jadi mai kita buat satu perubahan. Dan Tun Dr. Mahathir pun umur 92, berapa lama sangatlah nak jadi Perdana Menteri. Jadi bagi saya, dia cuma nak kembali meletakkan satu batu asas, kembali berada pada satu landasan untuk nak menyelamatkan negara kita. Nak menyelamatkan negara kita dah teruk dah ni. Teruk dah, maknanya berapa banyak duit, khazanah, harta negara kita ni hilang. Jadi takkan kita nak biar lagi, nak hilang lagi. Jadi macam baru beberapa hari ni keluar satu artikel, Bank Negara beli tanah kerajaan 2 bilion. Padahal saya tuan-tuan, Bank Negara ni dia entiti kerajaan.
Dia di bawah siapa? Bawah Menteri Kementerian Kewangan. Bank negara ni semua di bawah Kementerian Kewangan. Walaupun dia bank, walaupun kadang-kadang bank tu nampak nak macam antara swasta atau apa, tapi dia central bank, bank negara, bank, bank besar sekali di bawah kerajaan. Perlukah dia beli tanah daripada kerajaan? Dia tak perlu. Dia minta daripada kerajaan, dia bayar premium saja. Apa perlu dia beli tanah daripada kerajaan sekarang? Bermakna bahawa ini ada something wrong yang tak, yang tak kena. Sama ada duit itu untuk diguna bayar kepada IPIC yang berkaitan dengan kes 1MDB atau akan diguna untuk benda-benda yang, benda yang lain. Jadi ini bagi saya satu perkara yang tak seharusnya berlaku. Saya dengar kata dulu ZT memang lama depan nak buat. Di zaman ZT, ZT tak, tak benarkan untuk pembelian tanah oleh bank negara. Kalau nak-nak minta, kerajaan kena bagi, bagi prima. Dulu apa 1MDB boleh minta tanah kerajaan, bagi bayar, bayar premiumnya, bukan dia beli. Ha, kalau beli pun dengan harga yang begitu murah dan sebagainya. Jadi ini bagi saya suatu yang, yang sangat berbahayalah kalau kita biar keadaan ini berterusan. Jadi sebab itu saya minta kepada tuan-tuan semua, mai kita tekad dengan satu azam di tahun baru ni, di awal tahun baru, baru seminggu kita sambut tahun baru ni, kita nak pastikan perubahan melalui proses pilihan raya umum yang akan datang dengan gandingan semua kaum, semua kaum dalam negara kita ni atas nama satu keluarga Malaysia, keluarga besar negara Malaysia ni, untuk perubahan, peralihan kuasa politik negara kita ini, insyaAllah. Jadi saya doakan moga hasrat dan impian kita semua ini akan menjadi, menjadi kenyataan demi untuk masa depan anak-anak cucu kita ini, insyaAllah. Wallahu'alam. Wabillahi taufiq walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tanya soalan, Bobby, eh? Boleh tanya soalan, eh? Boleh, eh? Main jauh, eh? Jadi bukan apa, esok kalau Pakatan Harapan menang, dia jadi menteri pertahanan, susah jumpa kan. Jadi YB ini tarah ni lah, kita nak tanya apa-apa soalan yang jauh tu boleh tak, belah-belah sana. Ini penting. Jadi insyaAllah, siapa nak mula dulu? Bali. Bali lah, tanya apa? Tanya. Boleh pakai mic ni. Dan ni mungkin depan tengah, tengah. Saya pun dah lama dah tahu masa Mahathir pun jadi Perdana Menteri tu saya pun tak suka. Malah reformasi tu saya one group yang pertama kami pergi ke KL nak pantai, pantai. Bukan apa tu, yang apa tu, yang Commonwealth punya apa tu, export tu. Ah tu kami punya kerja lah tu. Jadi saya nak tanya. Ini akta Perdana Menteri. Sebab kuasa Perdana Menteri ni terlalu kuat, terlalu, terlalu kuat. Malah akta Perdana Menteri tu kalau dia kata gaji sama ada sepanjang RM10,000, saya nak RM10,000, saya nak. Dia boleh minta, itu kuasa dia. Tak ada cadangan untuk wakil parlimen apa-apa, pakatan apa, nak mengurangkan kuasa Perdana Menteri. Sebab kuasa Perdana Menteri tu yang paling bahaya sekali. Baik, kita sudah pun menjanjikan bahawa kita akan buat reform, reform kepada institusi-institusi yang ada yang mengikat. Dan Perdana Menteri ni pun kita cakap hanya dua penggal saja. Dua penggal. Siapa jadi Perdana Menteri pun cakap dua penggal. Ini bukan soal Tun Dr. Mahathir macam yang disebut tadi ni. Kuasa Perdana Menteri ni bukan soal Tun Dr. Mahathir. Siapa pun yang jadi Perdana Menteri, dia cakap dua penggal. Bukan kita Tun Dr. Mahathir. Kalau saya jadi Perdana Menteri, kata lah. Pun dua penggal. Malah kita cakap dua penggal. Supaya ini antara mekanisme-mekanisme untuk mengelak daripada seseorang itu terlalu powerful dan menyebabkan dia boleh menyalahgunakan kuasa yang begitu banyak. Dan institusi-institusi ini boleh direform, dan memang kita akan reform institusi-institusi yang memberikan kuasa kepada menteri itu, akan mesti dikurangkan. Sebab itu berkaitan dengan soal apa nama saya tak ingat semalam apa yang disebut itu, akan dipindah kepada kuasa parlimen, akan pindah kepada kuasa parlimen. Apa yang disebut semalam ini dalam satu pengisytiharan semalam itu, akan dipindah dalam kuasa-kuasa parlimen. Malah kuasa-kuasa pelantikan ketua-ketua polis, ketua-ketua angkatan tentera dan sebagainya, peguam negara dan sebagainya, semua akan dipindah kepada kuasa parlimen, bukan lagi dengan nasihat daripada Perdana Menteri kepada Dato' Agong. Mesti kita yang pilih, parlimen yang pilih, buat screen satu tapisan
tapisan kepada setiap orang tu melihat kelayakan mereka, bukan kerana dia kroni Perdana Menteri, Perdana Menteri pisang bagi kat agung, agung pun lului. Ha, bukan begitu. Jadi kita kena rombakkan reform benda-benda yang seperti ini untuk memastikan supaya siapa pun jadi Perdana Menteri, bukan kita Dr. Mahathir, siapa pun jadi Perdana Menteri ini. Dan saya tak takut. Ha? Pasal apa? Kerana katalah satu lagi kuasa apa? Kuasa kita, kuasa rakyat, daripada ahli-ahli parlimen yang ada ni, ya dia boleh. Untuk UNI tidak percaya kepada Tun Dr. Mahathir, kepada siapa pun lah, jadi Perdana Menteri tak kira lah, kepada Tun Dr. Mahathir, pada siapa sekalipun yang kalau dilihat menyalahguna kuasa, maka UNI tidak percaya itu boleh dilakukan. Jadi bagi saya, apa kita nak takut kepada, macam saya sebut tadi, orang banyak kebimbangan terhadap Tun Dr. Mahathir begitu begini dan sebagainya. Yang penting ialah mereka-mereka kepimpinan dalam Pakatan Harapan ni sangat berbeza daripada pemimpin-pemimpin UMNO yang ada hari ni. Hak yang duk komen Tun Mahathir ni, hak duk komen Tun Mahathir ni, semua mereka ni pernah duduk dalam kabinet Tun Dr. Mahathir tu. Haji, tadi suara khabar Cina telefon saya, dia kata sejauh mana kekuatan PAS, dia kata. Saya kata PAS boleh menang kalau dia bekerjasama dengan BN, tapi kalau PAS juga masuk tiga penyuru, PAS akan kalah, BN akan kalah, tetapi yang akan menang ialah Pakatan Harapan. Ini confident. Tapi kalau PAS bersama menyertai Barisan Nasional, itu saya bimbang. Gabungan undi yang ada kepada baki undi yang masih ada kepada UMNO BN dengan gabungan undi yang ada kepada PAS itu akan memberikan satu kekuatan. Tetapi kalau berlaku perpecahan undi dalam tiga penyuru, ini akan memberikan keuntungan kepada pemangkang, sebab sebahagian undi yang ada dalam BN itu akan lari kepada Pakatan Harapan bila ada PBBM, dan sebahagian undi dalam PAS itu sendiri akan lari kepada Pakatan Harapan ekoran adanya amanah dan sebagainya. Jadi ini saya melihat ahli-ahli PAS sendiri di bawah ni, walaupun mereka tidak, sebab kategori pengundi yang mengundi PAS, kategori pengundi Melayu, saya ambil pengundi Melayu, Cina, India ni saya salute. Tapi saya salute. Memang saya confident kategori undi Melayu ni, dia dalam 45% yang mengundi PAS satu ketika dalam pilihan raya umum lalu. Pengundi Melayu, dia ada pengundi ahli PAS, ahli tegang. Yang keduanya, ahli PAS isi borang jadi ahli, tapi dia tak tegang, dia tak tegang dan tak ketegang. Yang satu lagi ialah yang tak jadi ahli PAS, depan ni penyokong saya, dia tak jadi ahli PAS, dia tak pernah jadi ahli PAS dan tak jadi ahli mana, depan ni memberikan undi kepada PAS. Dan yang keempatnya ialah pengundi atas pagar ni, dia bergoyang tak tentu, akhirnya ada sebahagian tu dia mengundi PAS. Jadi yang tegak ni bagi saya dalam 10-15% saja pengundi tegak, dalam 10-15%. Jadi itulah sebenarnya yang ada, yang tinggal kepada PAS. Yang lain itu dia tak tegak. Saya berasa pada pengalaman saya bila saya turun ke bawah, ahli-ahli PAS di kawasan saya, mereka hubungi ni PA saya, ada 2-3 orang ni, kata kami nak jumpa Datuk, hang panggil mai. Depa buah abang kata, orang kampung ni nak jumpa hang. Saya duk ingat ke isah depa ni nak maki aku lah. Ni sebelum saya berhenti daripada jadi ahli PAS, waktu saya banyak duk kritik ni. Saya kata tak apa, hang abang kat depa, kata kita pi. Suruh depa sembelih ayam. Sembelih ayam kampung, buat gulai empah gilin. Aku nak pergi makan nasi rumah dia. Saya pi, dia buat semua, sembelih semua. Sembelih semua, goreng ikan kerin, ikan berkasam. Buat. Lepas tu tanya kat saya, terus terang. Dia pun tanya, dialog dengan saya. Saya terang kat dia, terang kat dia. Dia kata, sama kami pun depan, macam hang pandang. Dia pun panggil hang aku kan ada ni. Macam mana hang pandang, macam mana hang fikir itu, kami pun fikir itu. Tak apa. Tak, ini pemikiran, maknanya ini kalau diberikan argument yang munasabah,
Jangan beri argumen yang keras, yang memperlekehkan parti ataupun mana-mana pribadi dan sebagainya. Tetapi berikan argumen yang munasabah. Jadi dia akan bersama dengan kita. Sebab itu saya yakin bahawa sebahagian besar undi Melayu yang diperoleh oleh PAS pada pilihan umum yang lalu akan datang kepada Pakatan Harapan. Sebab itu kalau 30, saya pun yakin bahawa itulah yang terbaik untuk Pakatan Harapan menang pada pilihan raya umum akan datang, insyaAllah. Betul. Baru ni ada kenyataan berkenaan dengan yang dikeluarkan oleh orang kuat juga lah. Iaitu kalau PN tak menang, tak ada suku parti yang menang. Itu, lepas tu lagi satu yang saya risau, penipuan dalam penyelidikan raya itu. Atau penyelidikan undi. Yang mana kita tak tahulah yang mana juga kebayaran itu. Kalau BN menang apa? Itu saya ingat itu kenyataan sebelum pilihan raya 2013. Itu saya kena perbetul, orang duk viral satu press conference saya dengan Khalid Samad. Saya kata itu yang lama. Kenyataan Najib sewaktu di Pekan, kalau tak silap saya, disiarkan oleh Akhbar Star. Saya komen atas Akhbar Star itu sebelum pilihan raya 2013 yang lalu. Jadi adapun yang sekarang ni dia tak ada keluar kenyataan, tapi tidak mustahil boleh berlaku seperti mana yang dia sebut. Maknanya ini berlaku sebab ada banyak-banyak petunjuk yang menunjukkan bahawa mereka akan buat apa saja untuk mengelak daripada penyerahan peralihan kuasa. Tetapi saya percaya bahawa kalaulah kemenangan Pakatan Harapan itu, dia besar, dia tak boleh nak buat apa. Dah besar polis, tentera, dia tak boleh nak buat apa. Kalau besar. Kalau sebab dia paling kecil kemenangan untuk kita ambil at least 112 kerusi parlimen daripada 222. Kalau 112 kerusi parlimen itu boleh berlaku macam-macam lah. Dia boleh berlaku pergolakan kalau setakat 112 kerusi. Tapi kalau sampai ke berapa ingat, kita boleh sampai 160, 150 kerusi parlimen. Tak boleh. Maknanya polis, tentera, saya percaya tak akan lakukan perkara yang di luar daripada proses perundangan dan juga perlembagaan negara kita ni untuk nak mencetuskan huru-hara dan sebagainya. Sebab itu kita kena pastikan kemenangan kita ni bukan simple majority, tapi mesti besar. Paling tidak pun kalau tak dapat 2/3 pun, tapi dua, maknanya dia lebih besar, bukannya satu perbezaan satu. Malah kalau zaman Tok Guni Aziz jadi menteri besar tu, kita berbeza satu kursi tau. Tapi kita boleh memerintah sampai habis. Itu kebijaksanaan Tok Guni Aziz ni dengan rakan-rakan pada waktu itu, Datuk Usham Musa dan sebagainya, mampu bertahan sampai habis penggal. Jadi macam tu juga dalam pilihan yang akan datang ni, ya, kita harap kita berusaha berikhtiar untuk pastikan kemenangan kita tu mesti bukan simple majority yang begitu tipis, tetapi dia mesti ada jurang yang besar pada pilihan raya. Tambah pula kalau kita dapat 2/3 lagi baik untuk masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Wallahu a'lam. Boleh. Okey, Haji Fahmi. Boleh ya? Okay. Lepas ni Haji Fahmi. Assalamualaikum. Saya nak tanya yang miskin juga dah. Ada seluar kat TV selalu Najib dia kata kalau parti Rano kalah, tak ada siapa parti lain boleh memerintah. Ada ya? Kedua. Kalau parti Awang Harapan menang lah, yang nak menang tu, Buris, Kasta, Pegawai Migrasi, Pejaga Rasuah, nak tukar. Pasal apa? SPM, tangkap yang besar lepas. Dalam kabinet banyak pun lepas. Yang tengok macam kecil je. Apa cerita? Pertama, saya bukan ahli amanah.
Saya ahli bebas. Ahli bebas. Saya sekarang ni saya tidak menyertai mana-mana parti. Ada empat parti pilihan saya. Ada empat parti pilihan saya yang semua itu parti itu duduk dalam Pakatan Pakatan Harapan. Jadi insya-Allah saya akan tentukan. Jadi saya pun tak tahu pokok sena tu boleh kepada siapa dan parti mana, dan kalau boleh dah daripada set parti, saya percaya mereka sudah menyediakan calon. Saya, pada saya tidak penting untuk saya menjadi calon. Yang penting ialah peralihan kuasa politik mesti berlaku. Sebab itu saya mana-mana daripada dulu pilihan raya, saya kata saya tak jadi calon, saya tak rugi. Saya bertanding pilihan raya pun kalau saya jadi calon, kalah pun saya tidak rugi. Tetapi yang saya fikir ialah kerugian kepada rakyat kalau tidak berlaku peralihan kuasa. Jadi pilihan raya akan datang ni pun mungkin saya tidak menjadi calon, tetapi yang penting saya nak berusaha menyumbang bagi memastikan peralihan kuasa politik daripada BN kepada Pakatan Harapan, insyaAllah. Yang kedua tadi, hak pertama tadi saya dah jawab tadi tu, ulasan yang berkaitan dengan tak dengar macam mana? Jadi tak apa, kita tak nak ulang lah yang tu. Saya dah sebut. Cuma berkaitan dengan kaki tangan kerajaan SPRM pulih. Mana boleh buang? Depa bekerja ni, dia ikut rule, dia ada apa nama undang-undang dan sebagainya. Kita tak boleh buang. Kecuali kalau dia ada kesalahan-kesalahan disiplin yang berkaitan dengan disiplin kerja dia, itu kita boleh ambil tindakan. Adapun selepas daripada ini, mereka akan diberikan kuasa dan diletakkan institusi-institusi ini bukan lagi di bawah Jabatan Perdana Menteri, bukan lagi di bawah kuasa Perdana Menteri. Mesti diletakkan institusi ini di bawah parlimen. Jadi mereka bebas. Mereka tidak lagi dan malah nak lantik bos-bos besar mereka ni pun, macam saya sebut tadi, mesti melalui parlimen. Iaitu ada satu jawatan kuasa khas di pangkat parlimen ni untuk buat tapisan kepada mereka ni, layak tak layak hang nak jadi peguam negara, kan? Layak tak layak hang layak jadi peguam negara ataupun layak tak jadi JKK saja. Jadi layak tak layak, jadi kelayakan itu kita akan lihat dan sebagainya secara yang lebih detail. Jadi jangan bimbang bagi saya bahawa kononnya nanti pegawai-pegawai ini tak berani nak ambil tindakan, tak, sebab kita nak mengurangkan kuasa besar yang ada kepada Perdana Menteri itu. Maknanya semua duduk di bawah dia, seperti mana yang berlaku sekarang ni. Maknanya peguam negara duduk bawah dia, tembak tak berani, tak motek. Tak motek lah orang utara kata, tak motek maknanya jentik telur pun dia tak sengai. Jadi biar kali ini kita letakkan institusi ini. Kalau Perdana Menteri buat salah, dia boleh ambil tindakan. Kalau Perdana Menteri buat salah, ada proof, okey, dia boleh ambil tindakan. Tak kira siapa penyanyi Perdana Menteri lah. Malah bukan saja Perdana Menteri, Menteri Besar kan, siapa kan, dia boleh ambil tindakan. Bukan atas perkiraan kepentingan politik, tapi atas perkiraan kepentingan untuk negara dan rakyat. Wallahu'alam. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita meraihkan jugalah bersama kita Datuk Syahrudin. Jadi saya rasa saya minta bagi sikit lah. Bukan senang ni puan ni. Orang kuat bagi kantang daripada Persatu Syahrudin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya kasihi sahabat saya YB Datuk Mahfuz yang jauh dari Kedah. Selamat datang. Datuk Sri Nizar. Yang saya kasihi Datuk Kadri Timbalan PBPM Bukit Gantang. Tuan Haji Puat, Ketua Bahagian Taiping PBPM, sahabat saya IR Megat, orang kuat Cengat Jering, insyaAllah. Saya mengambil kesempatan ringkas di sini mengalung-alungkan sahabat saya Datuk Mahfuz yang datang dan dia dipahamkan malam ni kita ke Tong ya, untuk satu program bersama dengan pengundi-pengundi sana. Tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan seperjuangan yang bersedia hadir di kedai ini, saya mengambil kesempatan ini untuk mengalung-alungkan bahawa kita ini sedang dalam mood pilihan raya. Apabila kita sedang dalam mood pilihan raya, persoalan pertama, mengapa kita kena lakukan perubahan ini? Saya daripada UMNO, saya orang kuat UMNO. Ya? Ini bekas UMNO. UMNO Jati. Saya nak beritahu satu perkara yang tuan-tuan harus fikir, harus faham. Bukan senang bagi saya untuk keluar daripada UMNO. Bukan senang untuk saya tinggalkan UMNO. Tetapi apabila tuan yang menubuhkan UMNO,
Tun yang mengasaskan UMNO pun keluar dari yang meninggalkan UMNO, mesti ada satu alasan yang paling kukuh. Ini bukan fitnah, ini bukan mereka-reka retorik, ini benar-benar berlaku. Kenaikan harga barang dan kos sara hidup ini bukan fitnah, realiti berlaku. Orang kaya yang mampu untuk berdepan dengan kenaikan harga barang pun mengeluh, apatah lagi kita ni. Kita ni orang kampung, kita tak mengeluh. Tapi dengan siapa kita harus mengeluh? Dengan siapa kita harus nyatakan? Kita patutnya berterima kasih kerana masih ada pejuang-pejuang seperti Tun dan pejuang-pejuang seperti yang berada di hadapan kita, sanggup turun padang mewakili kita. Masalahnya bukan masalah Tun, masalah pun bukan masalah Najib. Masalahnya kita telah diabaikan. Kita sedang bertarung dengan harga barang yang tak tentu punca. Harga minyak yang naiknya bukan kerana pasaran, tapi kerana politik. Tak pernah dibuat kenaikan minyak ni mingguan. Ikan kembung makanan kita hari ni dah jadi makanan orang kaya. RM18 sekilo yang pecah perut. Dulu dekat Taiping terkenal dengan ikan lungguk. Sebab itu, tuan-tuan, saya merayu tuan-tuan untuk melihat bahawa bencana yang timba, yang menimpa kita hari ini, bukannya bencana yang datang daripada rakyat orang macam kita. Kita telah bagi undi untuk mereka berkuasa dan memerintah. Tapi inikah yang kita terima? Yang menderitanya siapa? Saya percaya setiap rumah ada anak graduan. Saya percaya setiap rumah ada anak yang graduan, paling minima pun diploma. Hari ini mereka menganggur setelah umur 26 tahun. Mak bapak tanggung lagi. Mak bapak tidak boleh buang anak dia. Tapi anak dia tidak boleh menyumbang untuk merengankan ibu bapa kerana pekerjaan tiada. Pengangguran makin meningkat, makin meningkat. 2016, 54,000 menganggur. Tuan-tuan, isu membuat perubahan ini bukan isu pemimpin. Isu untuk melakukan perubahan ini bukan isu Tun Mahathir. Isu yang melakukan, perlu melakukan perubahan, isu kita. Ketepikan parti UMNO diketepikan, Amanah pun diketepikan, PPPM pun diketepikan, Tun pun diketepikan, Najib pun diketepikan. Ini isu kita, isu rakyat. Kita nak kekal dengan cara hidup macam ni kah? Ataupun kita nak redha dengan apa yang berlaku ni kah? Kalau tak boleh melakukan perubahan kali ini, jangan salahkan Tun. Kalau kali ini kita tak boleh buat perubahan untuk diri kita, Tun datang, Tun pergi, YB apa-apa mungkin setuju. Kita datang, kita pergi, kita dah perubahan. Tapi yang kita tinggalkan anak-anak kita. Kita terfikirkah? Sebab itu rakan-rakan saya daripada UMNO, ketepikan sentimen parti. Rakan-rakan daripada PAS, ketepikan sentimen parti. Kita kena berada dalam sah perjuangan Pakatan Harapan ini. Kerana kita menaruh harapan seperti mana yang Datuk Mahfuz cakap, kepimpinan yang akan membarisi sah, kepimpinan akan datang ni, kita menang nanti, dah confirm menang ni, ialah kepimpinan yang benar-benar berintegriti. Saya beritahu tuan-tuan, kita confirm menang. Saya pengarah bilik gerakan Perak. Saya pengarah bilik gerakan Pakatan Perak. Saya dah buat analisa. Kita pada hari saya cakap ni, kita dah menang. Kita dah boleh memikir bagaimana nak menguruskan kemenangan, bagaimana nak menguruskan kuasa, bagaimana nak bagi rakyat dan negara ini yang rasa tertekan untuk terlepas daripada tekanan ini. Saya yakin kepimpinan Perak boleh melakukan. Tuan-tuan, satu perkara saya harus sebut di sini tuan-tuan. Ada orang kata, sekiranya Pakatan Harapan menang, maka kita ni akan jadi mangsa pimpinan DAP ataupun China DAP. Tuan-tuan, ada juga yang kata semua yang berlaku ini adalah fitnah. Saya nak jawab dua perkara saja. FEDA tukar tanah kepada, daripada tanah milik agensi kepada milik individu, syarikat Senang Berhad, itu fitnah kah?
Itu fitnah ke? Tuan-tuan, kalau itu pun tuan-tuan kata fitnah, jangan dengar cakap saya. Buka. Yang menyatakan tanah itu tukar ialah pengurusinya sendiri. Berita harian yang melaporkan pada 21 hari bulan. 22 hari bulan dia memanjangkan. Kalau itu juga kita kata fitnah, fikir adakah ikan kembung kekal pada harga RM8 macam dulu? RM18 fitnah kah? Sebab itu, fitnah atau tidak, jangan berdasarkan kepada persepsi. Kita kena melihat, membaca zaman sekarang, zaman IT, kita boleh didedahkan dengan berbagai maklumat yang berada pada gadget. Kalau WhatsApp ni tidak boleh diyakini, kita boleh buka website. Kalau sebut 1MDB, barangkali kita banyak sangat angka trail. Susah nak faham. Tuan-tuan, kalau kita tuduh, kalau menang Pakatan Harapan, DAP akan berkuasa, saya nak beritahu tuan-tuan, DAP pun bertanding 38 ya. Daripada 222 kerusi, dia bertanding 38 saja. Dari 165 Semenanjung. Semenanjung ya. Daripada Semenanjung. Daripada Perawang. Ya. Ya, cuba tuan-tuan fikir. PBPM Parlimen 52. Campur amanah, campur kulit macam saya dalam PKR. Kita majoriti. Jadi tak usahlah main isu perkauman. Apabila kita berdepan dengan tanda-tanda yang kita berdepan dengan tanda-tanda BN akan kalah, kita sewa dengan perkauman. Perkauman ini isu dah lapuk dah. Perkauman isu dah tak sesuai dah. Sebab masing-masing boleh berfikir. Tuan-tuan, saya merayu pada tuan-tuan, letak ke tepi sentimen parti. Kalau kita jiwa UMNO, ini bukan cerita UMNO. Ini cerita nasib rakyat. Kalau kita jiwa PAS, ini bukan soal parti PAS. Tapi kita simpati pada rakyat. Ini cerita rakyat. Jadi tuan-tuan, oleh kerana malam ni pun ada ceramah di Pematang Raja, saya nak menzahirkan bahawa PBPM, amanah, PKR, DAP bersama kita bukan kerana nak sepakat, tapi kerana nak tolong rakyat. Rakyat dah teruk dah tuan-tuan. Jangan kata ni fitnah. Saya boleh bagi angka dia tuan-tuan. Kenapa? Asal bercakap tu kita kata Pakatan Harapan fitnah. Tuan-tuan, Tun ini, Tun Mahathir ini, dia tidak melakukan sesuatu yang bercanggah. Dia sayang UMNO ni. Sebab dia yang mengasaskan UMNO. Tapi kalau dia tinggalkan UMNO dengan satu asas yang kukuh, apakah asas itu? Asas itu kita. Kita ni, kerana kita. Kalau dia boleh berjuang kerana kita, yang kita boleh relax lagi, tuan-tuan tak nampakkah? Setiap hari yang terdedah ini hanyalah corruption. Setiap kali yang terdedah ini hanyalah corruption, korupsi, pemimpin-pemimpin mengabaikan tanggungjawab. Dan saya namakan ini semua hukum karma dia. Sebab itu menjadi pemimpin mesti kena ada integriti. Nak menjadi pemimpin mesti kena ada komitmen. Kalau dari kalangan pemimpin ada jiwa, bila aku berkuasa, aku nak songlap, aku nak rasuah, aku nak penting diri aku dan keluarga aku, percayalah, bumi ini milik Allah. Allah takkan redha. Dan hukuman Allah jelas. Sebab itu pemimpin Pakatan Harapan, saya yakin apabila mekanisme seperti yang dinyatakan tadi dilakukan semaksimum mungkin, kita tak mau siapa-siapa jadi pemimpin dalam Pakatan Harapan meneruskan visi korup ini lagi. Cukuplah, kita sudah derita kali ini. Tuan-tuan, dengan kata-kata itu, saya minta izin untuk mengundur diri, memberi peluang pada orang lain. Saya mohon pada tuan-tuan, fikirlah yang terbaik untuk masa depan anak cucu dan negara ini. Bukan fikir masa depan pemimpin lagi. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Syarudin. Maksudnya kita dah penghujung tu. Tu kira baru mukadimah tu, intro. Jadi yang sebenarnya malam ni,
Sebenarnya ni malam kat Matang Raja Terung. Jadi kalau ada soalan yang kata nak terjawab, kalau tak boleh jawab, kalau tak boleh tidur malam ni, kita pergi kan Matang Raja. Tanya kat situ. Jadi saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada YB, Datuk Mahfud Omar, Datuk Syarudin, Datuk Sri Nizar, tentu sekali tuan kedai kita Pak Ali, Pak Dereh, mana tahu ada kan? ada orang ni kena, terima kasih lah kena menyediakan makanan banyak lagi tu. Siapa yang tak makan, kita bagi free hari ni, insyaAllah. Free Pakar Tak Harapan, kita bagi free insyaAllah. Ok, tuan-tuan perempuan yang hadir pada hari ini, pada petang ni, insyaAllah banyak maklumat kita dapat petang ni, banyak semangat kita dapat. Jadi rasanya macam saya cakap tadi, pilihan kat 14 ni teramat penting. Sama ada kita, negara kita nak terus hancur ataupun apa, jadi perubahan, nak berlaku perubahan atau tidak, di atas tangan kita. Yang perlu bagi kita, informasi dah banyak, maklumat dah banyak. Kita hanya memerlukan keberanian. Itu saja. Untuk menjadi sebuah negara yang cemerlang, untuk menjadi kitalah khusus bahasa Melayu, bangsa yang dihormati, bangsa yang dimuliakan, kita mesti ada keberanian. Betul tak, tuan-tuan? Jadi insyaAllah pihak 14 ni kita akan mengundi pakatan. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Pakatan Rahman! Hidup Pakatan Rahman! Makanan banyak lagi. Jadi tuan-tuan dan perempuan, hadirin dan hadirat, pakcik-pakcik ya. Ni palu ada belakang tu, saya nak makan. Kita ada mie, kita ada sediakan mie dan bihun. Teh pun ada lagi. Jadi siapa yang belum jamu selera, silakan jamu selera. Jangan, masih banyak lagi. Dapat 20 ringgit.